Untuk breakfast hari ni saya nak buat breakfast paling simple, paling malas. Saya nak bakar sekejap atas pan wrap kita ni. So, bagi dia panas. Kemudian saya nak letak peanut butter. Lepas tu untuk buah, saya nak makan sebiji buah grapefruit. Tebal kulit dia, isinya kecil ya. Okey. Okey, so bila kita bakar sekejap tu dia macam lembut lah, bertambah lembut. Lagipun bila kita panaskan senang untuk kita letak peanut butter sebab dia panaskan. So peanut butter ni pun jadi lembut. Okey, dah siap breakfast paling mudah, paling simple, sesuai untuk time-time kita malas. So sekarang saya nak makan. Hari ni saya makan breakfast dulu, lepas tu baru saya nak exercise. Kemudian nanti kita jumpa waktu lunch. Okey, bye. Okey, sekarang saya nak masak lunch. So korang nampak hari ni saya nak masak spaghetti aglio olio. Tapi biasanya kan guna seafood, tapi hari ni saya nak guna daging. Daging ni balance, saya rebus daging semalam nak masak nasi goreng tu kan. So kita guna. So untuk aglio olio ni saya memang akan letak daging dengan spaghetti, chili flake, parsley, macam biasa resipi asal. So untuk sayur dia pula, saya tak nak campurkan sekali dalam spaghetti ni sebab tak nak mencacatkan rasa. So saya akan goreng kailan sos tiram asing. So saya akan ratah dulu sayur ni, kemudian baru saya nak makan aglio olio saya. So jom kita start memasak. Okey, mula-mula sekali kita panaskan pan macam biasa. So saya nak masak spaghetti dulu kot. So bubuh minyak sikit. So resepi aglio olio ni resepi Italian kan. Maksud dia adalah minyak dan bawang putih. Dan dekat Itali, kebiasaannya dia orang guna olive oil lah kan. Tapi saya tak ada olive oil, so saya guna minyak sawit kita je. Dan jangan guna banyak sangat sebab kalau resipi asal memang minyak tu agak extra lah supaya apa? Terasa rasa olive oil tu dekat spaghetti kan. Okey, mula-mula sekali saya nak letak daging, bagi daging ni garing sikit. Sambil-sambil tu kita bolehlah letak bawang putih. So bawang putih lebih kurang 3 ulas kita cincang-cincang halus. Resepi aglio olio hanya menggunakan bawang putih. So tak perlu bawang merah ke bawang besar, tak payah. So kita just tumis je. Okey, bila dah agak wangi kita masukkan sedikit air. Kemudian saya nak masukkan spaghetti yang telah direbus. Yang ni saya kira spaghetti tu 30 batang ya. Ini kita rebus. Kemudian saya letakkan chili flake. Kemudian saya masukkan parsley. Yang ni parsley kering. Kalau guna yang fresh lagi sedap, tapi sebabkan nak buat diet, saya tak nak beli yang fresh, nanti tak tahan lama. So kita buat yang kering. Yang kering pun okey. Letak lebih sikit pun tak apa, bagi dia rasa lebih sedap. Okey. Dan kita gaul. Untuk rasa, bahan rasa dia memang letak garam sahaja. Sebab tak banyak, kita buat garam agak-agak je ya. Gaul. Ini dah agak kering, kita padamkan api. Kalau resipi asal tu dia agak oily,
So dia macam berkilat-kilat lah, lembab-lembab. Tapi kita tak nak berminyak banyak. So biar dia kering sikit. Sudah siap aglio olio kita. So sekarang saya nak tumis sayur pula. So kita guna je kuali tadi. Tambahkan sedikit minyak. Masukkan bawang besar ke bawang merah dengan bawang putih. Sayur ni saya goreng sos tiram biasa je. So tumis. So bila agak dah layu ni, masukkan air sikit. Cili sikit. Kemudian letak sos tiram lebih kurang 1/2 sudu. Kemudian saya nak masukkan dulu baby kailan ni punya batang, bagi dia lembut. Habis tu saya nak letak garam. So bila dah agak lembut, baru saya masukkan bahagian daunnya. So agak dah nak layu ni, kita padamkan api dan siap. So sekarang masa untuk makan. So first saya nak makan sayur kailan dulu, supaya nanti last kali saya boleh menikmati spaghetti aglio olio saya. So kita makan sayur dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang bolehlah saya nikmati spaghetti aglio olio saya. So, jom kita try. Saya nak habiskan spaghetti aglio olio saya. So, korang semua jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe. Dan juga kita jumpa lagi esok. Bye.